بسم الله الرحمن الرحيم. هل والله كلام الشيء جبنا الهبان نهاية الحنبلة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا Gabur. Amin. Gabur sini pada pulut kali. Padu ni. Tak perlu. Doa guru tadi. Doa. Ya Allah sesami cuma tanya kepada. Ya Allah nazarim. Nasrullah hidayah mudi bahasa ketutulah. Ini dia. Ini kita di sini semua jawa, mudah baik. Ini mesti baru dari kita mudah baik. Kita perlu tu ini kita di sini semua jawa tu semua mudah baik. Ini kita semua semua jawa jika masih berkali kali nanti selamat. Jawa tu sesama kita, kita semua jawa sah. Sami ke muta dia sampai cahaya ya Allah tu muncul asal ni muncul ni ke muda ya Allah asal ni apa melewati tu ya Allah tu asal ke bungkuli ada bagi bungkuli ada amin lah ya Allah Muhammad Rasulullah Allah Allah Allah